Hai, assalamualaikum. Salam sejahtera. So hari ni kita punya progress nak ratakan sikit tanah ni. Lebih kurang dalam 10 meter kali 5 meter. 10 meter kali 5 meter. Kita nak ratakan kawasan ni untuk buat tapak lah supaya dia level. Okay. So kita punya batu penanda ni sampai ujung sana. Kat sini kita akan ratakan lagi dengan batu nanti untuk tapak untuk letak tank. Kita dah selesai ratakan batu yang tadi yang dah bertimbun. Kita ratakan untuk tank kemasuk nanti dalam 10 tank. And then kita akan tunggu untuk esok batu cipeng untuk ratakan tanah ni. Nanti tak ada untuk bahagian tapak lah. Bahagian tapak. Tapak untuk tank tu lah. Okay, so batu 3 suku daripada sini kita ambil dan kita akan pindahkan dekat sini. Ini ada penanda dia dah kat ujung-ujung tu. Seluas tu lah kawasan dia. Kalau ikutkan ukuran 10 kali 5 meter. Okey, kita nak ratakan dulu dengan batu-batu ni semua. Okay, kita dah settle. Tinggal nak ratakan sikit lagi bahagian tapak eh. Okay bro, nanti eh.